Nasi goreng di dapur tapi cili tak dar. Si tukang masak geram dia nak marah. Ikan bilis dan telur semua ada sini tapi cili api. Nah, itu tak berlaku ini. Nasi goreng tak pedas memang tak sah. Si tukang masak merau apa ni woi. Dia cari cili api tapi tak jumpa. Jadi dia punya marah memang tak terkira. Pedas, pedas, pedas. Mana cili? Masak nasi goreng tapi tak pedas. Serius tak ada cili? Tukang masak bengang, dia punya mata merah. Dia dia cili marah, ini bukan lepak kedai mama. Ikan bilis crispy, telur lembut gila. Tapi cili api, nah takde bro, wah tak nampak. Nasi goreng tak pedas, memang tak sah. Si tukang masak merau, apa ni, wah. Dia cari cili api, tapi tak jumpa. Jadi dia punya marah, memang tak terkira. Jadi kalau nak masak nasi goreng jangan lupa cili. Si tukang masak dah belajar pedas itu wajib. Ikan bilis, telur dan cili api. Barulah nasi goreng kita jadi super bro. Nasi goreng di dapur tapi cili tak ada. Si tukang masak geram dia nak marah. Ikan bilis dan telur semua ada sini. Tapi cili api, nah itu tak berlaku ini. Nasi goreng tak pedas memang tak sah. Si tukang masak merau apa ni, apa ni. Why dia cari cili api tapi tak jumpa. Mana jadi dia punya marah memang tak terkira. Pedas, pedas, pedas. Mana cili? Masak nasi goreng tapi tak pedas. Serius tak ada cili? Si tukang masak bengang, dia punya mata merah. Ya dia cili mana, ini bukan lepak kedai mama. Ikan bilis crispy, telur lembut gila. Tapi cili apinya, tak ada bro, tak nampak. Nasi goreng tak pedas, memang tak sah. Mana cik, si tukang masak merau. Apa ni, apa ni, wah. Dia cari cili api, tapi tak jumpa. Jadi dia penyemah, memang tak terkira. Nasi goreng tak pedas, memang tak sah. Si tukang masak merau. Apa ni, apa ni, wah. Dia cari cili api, tapi tak jumpa. Mana cik, jadi dia punya marah memang tak terkira. Pedas, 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 memang tak sah. Si tukang masak merau, apa ni, apa ni, wah. Dia cari cili api, tapi tak jumpa. Jadi dia punya marah memang tak terkira. Pedas, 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 memang tak sah. Si tukang masak merau, apa ni, wah. Dia cari cili api, tapi tak jumpa. Jadi dia punya marah memang tak terkira. Jadi kalau nak masak nasi goreng, jangan lupa cili. Si tukang masak dah belajar pedas itu wajib. Ikan bilis telur.